NTT LTD mengesahkan Malaysia akan menjadi sebahagian daripada konfigurasi rangkaian yang baru dirancang membabitkan projek kabel ekspres intra-Asia. Menerusi penyertaan Malaysia mengambil bahagian dalam kabel bawah laut yang menghubungkan Jepun dan Filipina. Tiga pelajar sekolah menengah kebangsaan Cukai Kemaman muncul juara pertandingan digital Do Yours Beat Challenge bagi wilayah Asia Pasifik. Menerusi rekaan alat analisis peratusan kandungan oksigen di dalam hutan bagi memantau aktiviti pembalakan. Kerajaan Indonesia memutuskan untuk mengurangkan tempoh kuarantin wajib bagi pengembara antarabangsa, rakyat Indonesia dan warga asing masuk ke negeri itu kepada 3 hari berbanding 5 hari sebelum ini.